Alvarado Whoa, has it. There's a winner back. Bos, bola bos. Ini benar remeh aku. Tu Sabi. Nimaya. Berapa gol lagi? Lagi 5. 5 gol. Malam ni ramai. Nak dekat ni. Tak kasi settle nak lagi kan sekarang ni. Tengah dalam mesin. Kalau tak ni boleh. Tapi mesin sikit lah. Jadi 5 gol sikit lah. 6 gol. Gila dah bayar trik lah. Tak nak kenal aku buat. Aduh Neymar, come on Neymar. Neymar, offset, offset. Oh, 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 ya kerekot, ada, gila.